Kita nak tengok bahagian lembu sada jap. Ini bahagian haiwan-haiwan pula. Kita di pameran ni eh, kalau mereka nak tahu pameran pertanian dekat negeri Terengganu. Ini ada kambing sanen. Ini kambing bakar sanen. Itu informasi dia. Lembu sanen. Kita tengok lembu tu. Ha. Ini tengok lembu sado. Siapa nak tengok saya dia? Apik kamu berdiri tepi tu apik. Eh jangan dekat sangat. Nak tengok saiz dia tu. Ha. Nak berjalan buta larat dah. Tengok tu. Ini berapa tan ni? Tengok info dia jap. Kita tengok je info dia. Ha. Nama lembu Pablo. Baka. Nama dia Pablo. Limousin. Limousin, bakal limousin. Tengok tu. Tu dia. 3 tahun 3 bulan. Ha, yang ni kecil sikit daripada tu. Kompengan dia ada kecil sikit. Ini bakal limousin, tengok tu. Ini bakal Charolais. Charolais. Tengok tu. Ha. Yang tu pun cukup satu periuk ke. Tengok tu. Ha. Ini Charolais eh. Api paling otai Pablo tu lah. Ni tengok ni. Tu, ni Charolais juga. Ini tuan dia nama dia Talib bin Awang Besar. Ha, ni apa? Jimbo. Oh, ini betul-betul sado ni. Tengok bodi dia. Oh. Ha, ni baka dia, baka Belgium Blue. Tengok ni ah, tengok ni ah. Ha, ini betul-betul sado yang ni ni. Berotot. Ha. Jap, jap, jap. Kami gambar. Tengok bodi dia, memang betul-betul sado ni. Ah, tu ada lagi sana. Ada lagi ni, beberapa ekor lagi. Okey, itu saja untuk lembu sado. Kita akan tengok bahagian-bahagian pertanian pula.
ini pertanyaan-pertanyaan. Okey, itu saja. Assalamualaikum.